Boleh tak bagi komen sikit pasal presentation Cik Fad tadi tu? Presentation ni okey. Saya rasa macam semangat sikit lah. Lepas sebelum ni rasa macam tak tahu ada tuju macam mana. Oh, tak tahu ada tuju, okey. So, lepas dah dapat presentation ni, dia ada energy lah. Lagi energy. Semangat. And then, tahu nak buat apa lepas ni. Okey. And then, dia macam dah nampak jalan lagi clear lah. So, nak, macam mana nak target. And then, ada motivation diri. Okay, then kalau ada program seperti ni nak datang lagi tak? Okay. Selalu ada lagi bagus. Cakap sikit pasal yang presentation yang Fad bagi tu. Itu adalah Fad. Okay. Macam mana present dia tadi? Boleh cerita sikit tak? Okay. Cara percakapan dia, cara penyampaian dia, kira daripada aktiviti tu kita boleh dapat dia punya input apa yang nak sampaikan. Okay, terima kasih ya. Okay, nak tanya pasal yang part tadi, dia present macam mana kak? Okay, apa yang dia sampaikan tu dapat. Macam kalau kita ada yang buruk pada diri kita tu, so aku rasa dia percaya macam berubah yang maknanya Okay, kalau macam setakat ni, akak boleh buat lebih baik tak lepas ni? Akak macam baru kan? Okay, akak dah sanggup apa kes lah setakat ni? Baru dua, okay. Then, lepas ni akak nak submit dalam apa kes lepas dah join benda ni? Lepas ni akak nak join tak lagi macam program seperti ni? Sebab kita join 2 minggu sekali. So kita nak memang sangat kita perlukan something macam energy lah, macam suntikan kan. Okey, itu je kak. Terima kasih ya.